Permohonan pakej peranti siswa keluarga Malaysia khusus untuk pelajar Institut Pengajian Tinggi IPT daripada golongan B40 akan dibuka bermula pertengahan April ini. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata 400,000 pelajar seluruh negara dijangka mendapat manfaat daripada program berkenaan. Mereka terdiri daripada pelajar IPT awam dan swasta, kolej komuniti dan kolej di bawah Kementerian Pengajian Tinggi. Terutama daripada golongan yang miskin dan juga di bawah kumpulan B40 yang pendapatan ibu bapanya tidak melebihi RM4,850 sebulan, boleh memohon untuk mendapatkan peranti-peranti yang boleh mereka gunakan semasa mereka belajar. Ini termasuk pelajar-pelajar yang baru mendapat tempat di universiti nanti. Apabila mereka telah mendapat tempat, mereka juga boleh mula memohon bermula pada bulan April ini dan pada bulan Jun roll out program perantis ataupun perantis siswa kepada pelajar-pelajar miskin. Pakej peranti siswa keluarga Malaysia diumumkan dalam pembentangan bajet 2022 membabitkan peruntukan RM450 juta sejajar dengan hasrat kerajaan memastikan rakyat, terutamanya pelajar IPT, mempunyai peranti dan akses internet pada kos yang berpatutan. Ia bagi membantu pelajar IPT menjalankan aktiviti pembelajaran dalam talian, melayari internet untuk tujuan penyelidikan dan komunikasi.